akan menceritakan sebar sedikit mengenai sejarah Lempar Cakra. Lempar Cakra merupakan acara lontaran yang mula-mula dicipta sebagai acara sukan. Lempar Cakra dimasukkan ke dalam sukan Olimpik kuno di Greek. Pada masa itu, cakera yang digunakan adalah jauh lebih besar dan lebih berat daripada cakera yang digunakan pada masa kini. Cakera yang digunakan dalam sukan Olimpik moden pertama tahun 1896 adalah seakan-akan sama dengan cakera yang digunakan sekarang. Tahukah anda, dulu cakera dibuat daripada kepingan kayu tebal yang berbentuk bulat, leper dan juga dibaluti besi sekelilingnya serta dimasukkan timah hitam pada bahagian tengah dengan beratnya hampir 2 kg. Untuk mengelakkan cakera dilempar ke merata-rata arah, satu kawasan khas yang berbentuk segi empat sama dengan 2.5 meter panjang dan lebar telah disediakan. Seterusnya, dulu acara lempar cakera dipertandingkan pada Sukan Olimpik tahun 1912 di Stockholm. Acara lempar cakera dipertandingkan menerusi penggunaan dua belah tangan. Caranya ialah dengan setiap peserta akan membuat lemparan kali pertama menggunakan sebelah tangan dan kali kedua menggunakan tangan yang sebelah lagi. Cara lemparan ini bagaimanapun mendapat sambutan kerana tidak ada teknik tertentu yang digunakan dan jarak cakera juga tidak jauh. Pertandingan cara ini hanya digunakan sehingga tahun 1920 sahaja. Selepas itu, teknik lemparan baru diperkenalkan. Itu sahaja serba sedikit mengenai sejarah lempar cakera. Seterusnya, kita beralih kepada alatan lempar cakera. Peralatan lempar cakera, cakera, sangkar lempar cakera, kasut spike. Secara umumnya, setiap sektor sukan sangat memerlukan peralatan, kawasan khususnya dan pakaian yang sesuai. Dalam acara lempar cakra, kita memerlukan cakra, bulatan lemparan, jaringan keselamatan, pakaian dan kasut yang bersesuaian. Kawasan lemparan dan pendaratan diperlukan untuk memberi keselesaan dan bebas daripada halangan atau gangguan. Terusnya, terdapat 4 fasa lakuan dalam acara ini. Fasa pertama ialah fasa persediaan. Dalam fasa ini, atlet lempar cakra perlu bersedia dan menghalakan bahu kirinya ke arah kawasan cakra mendarat. Seterusnya, kedudukan kaki kanan para atlet pula berada di depan sedikit dari kaki kirinya. Atlet perlu memegang cakra dalam tangan dengan menggunakan teknik yang sesuai dan badannya direndahkan. Fasa kedua ialah fasa hayunan awal. Dalam fasa kedua ini, atlet hendaklah menggerakkan cakra secara menyilang badan ke depan bahu kiri bagi memulakan hayunan ke belakang. Seterusnya, dihayun ke belakang bahu kanan dengan tangan yang diluruskan dan dihayun ke depan semula dekat bahu kiri. Fasa ketiga ialah fasa putaran. Dalam fasa ketiga ini, atlet perlulah memutarkan badan ke atas berbola kaki kiri ke arah lemparan manakala tangan lemparan berada di belakang badan. Seterusnya, kaki kanan yang diluruskan ke hadapan, dihayun dan tolak ke hadapan dengan kaki kiri apabila menghadap arah lemparan. Tangan lemparan atlet ke paras pinggang dan belakang badan. Keberatan kaki atlet pula berada di atas kaki kanan. Akhir sekali, atlet perlu meletak kaki kiri dengan pantas dan aktif di belakang garisan bulatan bahagian depan. Fasa keempat ialah fasa lemparan dan pemulihan. Dalam fasa ini, berat badan atlet berada di kaki kanan dalam posisi berkuasa iaitu power position dan tangan lemparan pula masih berada di belakang badan. Atlet perlu memutar pinggang ke hadapan dan diluruskan kaki kanan. Seterusnya, lempar di paras bahu di atas kaki yang diluruskan. Atlet hendaklah tidak menarik tangan lemparan sehingga kedua kaki adalah di tanah dan pinggang telah diputarkan. Dalam fasa pemulihan ini, atlet perlu mengalihkan keseluruhan berat badan kepada kaki kiri dan imbangkan di atas kedua-dua kaki. Akhir sekali, tangan ikut lajar, gabungkan rangkaian pergerakan hayunan, putaran dan lemparan. Okey, sekarang saya akan menerangkan tentang unsur madu lakukan pergerakan dalam lempar cakra.
Okey, saya akan ringkaskan. Di dalam asuma dilakukan oleh lempah cakra ini, ia terbagi pada 4 latihan, di mana di latihan yang pertama, kita mestilah berdiri dengan kaki yang dijarakkan. Di mana kaki kanan kita di belakang dan bengkokkan kaki sedikit. Okey, langkah yang kedua ialah hayunan cakra yang dibuat mestilah berulang kali ke depan dan ke belakang di sisi badan. Okey, jangan menggenggam cakra seperti pegangan yang diteruskan sebelum ini. Okey, yang ketiga ialah setelah menghayunkan cakra beberapa kali, kita hendaklah condongkan badan kita ke depan dan ke belakang supaya ia dapat bergolek di sisi cakra itu. Di mana di sisi cakra itu, supaya ia dapat bergolek lurus ke hadapan. Okay, yang seterusnya ialah apabila di saat-saat akhir melepaskan cakra, kita hendaklah putarkan cakra dengan pergerakan jari tangan dan jari telunjuk. Okey, di latihan yang kedua, kita hendaklah berdiri dengan bahu kiri ke arah lemparan dan kedua belah kaki kita hendaklah dijarakkan. Pegang cakra di hadapan bahu kiri dengan sokongan tangan kanan. Okey, selepas itu, hayunan cakra ke belakang dengan tangan lurus dan badan mengilas ke kanan. Ketika melakukan pergerakan tersebut, badan berpaksi antara hujung kedua kaki. Dan step yang ketiga ialah sambil mengilaskan badan dan menghayunkan cakra ke hadapan, kita hendaklah tolak dengan kedua belah kaki dan melemparkan cakra ke kawasan pendaratan. Okey, di latihan yang ketiga ialah kita mestilah berdiri menghadap kawasan belakang arah lemparan. Dan badan kita hendaklah direndahkan sedikit supaya hayunan cakra ke belakang dapat lebih ke hadapan. Okey, step yang seterusnya ialah Pada kali kedua, sambil hayun cakra ke hadapan, badan kita hendaklah memusing ke arah lawan jam, iaitu ke sebelah kiri. Okey, seterusnya, sambil berpusing, kaki kanan hendaklah digerakkan melepasi kaki kiri yang berpaksi. Okey, lakukan sehingga badan menghadap semula ke belakang dan garisan dan tandaan boleh diadakan di atas tanah untuk membantu latihan memusingkan badan. Okey, panduan kedudukan kaki, buat latihan dengan pergerakan yang perlahan dan kemudian berangsur laju. Okay, yang terakhir ialah pada peringkat awal latihan boleh dilakukan tanpa menggunakan bulatan lemparan dan memegang cakra. Okey, latihan yang terakhir, iaitu latihan yang keempat, ialah kita hendaklah berdiri di tengah-tengah bulatan dan menghadap ke belakang kawasan lemparan dan hayunkan cakra. Hayunkan cakra dari belakang sambil mengangkat kaki kiri dan mula mengilaskan badan ke depan bulatan. Okey, yang ketiga ialah apabila cakra sampai ke arah bahu, kita hendak ia dilemparkan ke hadapan. Dan pada ketika itu, lemparan hendaklah dipastikan agar kaki kanan menolak sedikit kuat ke atas tanah. Okey, sekarang saya akan menerangkan tentang drill latihan acara lempar cakra. Okey, first of all, drill latihan bagi acara lempar cakra, ia lebih berfokuskan kepada ansur maju, iaitu teknik lemparan dan fasa-fasa dalam lempar cakra. Okey, seseorang atlet lempar cakra hendaklah memfokuskan ansur maju, di mana atlet perlu berlatih dalam memegang cakra yang betul sebelum melontar untuk mengawal cakra semasa hayunan tangan dan mengutarkan cakra ketika hendak melepaskannya. Dan atlet tersebut juga hendaklah perlu belajar dan membiasakan diri dalam melempar cakra dengan kilasan badan, di mana ini merupakan fasa terakhir dalam lemparan cakra. Okay, seterusnya, atlet juga perlulah berlatih teknik yang betul, di mana atlet perlu memilih cara-cara yang bersesuaian dengan cara lontaran atau cara-cara yang bersesuaian dengan atlet itu sendirilah. Okey, di dalam acara lempar cakra ini, terdapat dua teknik lemparan cakra yang asas, iaitu teknik lemparan statik dan teknik lemparan berdiri pusing. Okey, setiap atlet lempar cakra, mereka perlu belajar dan berlatih teknik lemparan yang bersesuaian dengan atlet itu sendiri agar lemparan yang dilakukan betul dan tidak mempunyai masalah kesilapan teknikal. Dalam setiap teknik, asas lemparan cakra ini
Atlet seharusnya memahami setiap fasa-fasa yang terdapat dalam setiap teknik yang dipilih supaya setiap lemparan yang dilakukan lebih apa orang kata lebih lebih mantap dan lebih bagus. Okey, sekian sahaja daripada saya. Terima kasih. Saya Azakia binti Rosli. Saya akan menerangkan tentang cara menentukan dan mengira pemenang. Bagi lempar cakra, peserta yang paling jauh melempar akan dikira pemenang. Lemparan itu akan dikira sah apabila cakra hendaklah jatuh di dalam kawasan pendaratan yang telah disediakan dan peserta tidak boleh menyentuh atau memijak garisan mengelilingi bulatan lemparan. Kepegawaian acara lempar cakra. Dalam mengadili lempar cakra, 3 hingga 5 orang pegawai atau pengadil diperlukan bagi mengadili acara ini. Seorang pengadil diperlukan bagi menentukan sama ada lemparan yang dibuat oleh peserta batal, seperti kaki peserta menyentuh pada garisan bulatan lemparan atau cakra gagal dilepaskan oleh peserta atau cakra mengenai jaring keselamatan. Manakala, lemparan akan dikira sah jika keseluruhan cakra mendarat di kawasan pendaratan yang telah disediakan. 2 orang pegawai menentukan titik atau tempat pendaratan cakra di kawasan pendaratan dan 2 orang lagi mestilah mencatat jarak yang dicapai oleh peserta. Setiap keputusan yang dibuat oleh pengadil mestilah diterima oleh peserta. Peraturan-peraturan lempar cakra dibahagikan kepada beberapa bahagian. Antaranya, lemparan cakra perlu dilaksanakan di dalam bulatan dan hanya bahagian dalam gelombang besi bulatan yang boleh disentuh. Dari segi masa pula, lemparan cakra hanyalah dalam masa 1 minit selepas masuk ke dalam bulatan. Lemparan cakra akan dikira sah jika keseluruhan cakra jatuh antara 2 garisan pinggir bahagian dalam sektor dan kaki tidak terkeluar atau menyentuh tanah di luar bulatan ketika fasa lajak. Manakala, lemparan cakra akan dikira batal jika peserta keluar dari bulatan sebelum cakra mencecah tanah atau mana-mana bahagian tubuh menyentuh tanah di luar bulatan atau di atas sisi besi bulatan. Seterusnya, dalam permainan lempar cakra, penggunaan sarung tangan adalah tidak dibenarkan tetapi boleh digantikan dengan serbuk kapur untuk membantu pegangan cakra. Percubaan lemparan cakra hanya boleh dilakukan sebanyak 6 kali. Hanya lemparan cakra paling jauh diambil kira ketika menentukan pemenang. Peraturan untuk ukur cakra juga perlu dititik beratkan, iaitu cakra hendaklah berbentuk bulat tetapi lepeh. Pada tengah-tengahnya, dilekatkan piring bulat daripada besi dan dipasangkan pada kedua-dua belah cakra. Cakra juga boleh diperbuat tanpa melekatkan piring besi pada bahagian tengah asalkan bahagian tengah ini berbentuk rata dan berat keseluruhan cakra adalah menepati berat yang ditetapkan. Saiz dan berat cakra adalah berbeza kepada peserta lelaki dan peserta wanita. Untuk lelaki, minimum berat cakra adalah 2.0 kg, manakala untuk perempuan pula adalah 1.0 kg. Beralih kepada langkah-langkah keselamatan ketika melakukan acara ini. Acara lempar cakra ini biasanya dipertandingkan di dalam satu kawasan khas yang disediakan bertujuan untuk keselamatan. Kawasan untuk acara ini biasanya berpagar dan berjaring, kecuali pada bahagian hadapannya yang terbuka untuk peserta melakukan lemparan. Untuk keselamatan peserta pula, peserta perlu menyediakan ketahanan otot dan renggangan bagi mengelakkan kecederaan. Antara otot yang terlibat dalam permainan cakra adalah seperti deltoid, triceps, hamstring, gastrocnemius, pectoralis major, bicep, brachioradius dan quadriceps. Oleh itu, latihan dan renggangan perlu kerap dilakukan untuk membiasakan otot badan dengan permainan ini. Peserta juga perlu fokus dan berhati-hati ketika melakukan lemparan dan memastikan tangan tidak licin agar tidak tersasar dan mengenai peserta lain ataupun orang di sekeliling serta tidak terkeluar daripada kawasan.